Operasi mencari dan menyelamat SAR wanita warga India yang hilang selepas terjatuh ke dalam tanah jerlus di Jalan Masjid India diteruskan malam ini. Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL dalam kenyataannya memaklumkan sejak dimulakan pada jam 9.30 pagi tadi, ia membabitkan agensi nuklear Malaysia dengan menggunakan Ground Penetrating Radar GPR bersama Polis Diraja Malaysia PDRM, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM, Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL dan Jabatan Mineral dan Geoscience. Sebelum itu pada jam 5 pagi Jumaat, ia ditangguhkan apabila pasukan penyelam JBPM gagal menemui sebarang objek. Katanya operasi SAR yang memasuki hari ke-8 berjalan lancar dan mendapat kerjasama baik daripada orang ramai. Jadi,